So melintas ni kena tengok kiri kanan sebab dia orang akan langgar kau. Ni motor kat sini ikut jalan dia je nampak tu. Bilik pun besar, ada bilik, sinki, ada cermin dua, ada cermin tiga. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Shaza Yusof. So, sekarang kita nak pergi jalan-jalan. Kita dah berada dekat Shanghai, yang mana sekarang kita nak cari makan. My tour guide bawa, kan? So, diorang makan kedai ni. So dekat Shanghai ni dia punya apa tu? Dia punya bandar hidup malam. Malam kejap lagi meriah. So hari ni kita nak shopping lah kot. Okay. This is my outfit for today. The second day tapi malam punya outfit kita tukar sebab dah tak selesa. So jom. Anjing kat sini dia jinak tau. Tapi dia jangan mendekat. No! God, please, no! No! Habis nak makan ke tak nak ni? Jom makan. Rasa-rasa je, rasa-rasa. Jom. So, diorang pun tak nak makan sebab kan macam Allah dah biasa sangat. Kan, sabar? Macam semalam makan dah sedap. So, dah macam tak teringin sangat lah kan. So, kita nak pergi jalan dulu. Cuma keluar. Kan tak apa. So, diorang nak try Changi. Chagi. Diorang nak try Chagi tapi tak tahulah yang mana satu sedap. So, apa nak try yang mana? Beli satu je lah yang kecil. Cuba tanya dia what the best seller lah. Siapa? Tahu? Kat sini. So tak payah nak transcript. So diorang kata dekat Twitter. Dekat Twitter best. So kita order ni lah. Omantus Olong Mi. Diorang kata best kat Twitter. So kita try lah. Jarang I bukan peminat Tega Changi ni. Sebab sebelum ni pernah pergi event dia, I rasa macam biasa je kan. Tapi kali ni nak try juga lah. Sebab sini everywhere Changi. Berharga RM10.50. Yang small lah, yang small. Try. So dekat Twitter dia kata sedap. Omantus Olong Milk Tea. So kita nak try. Tapi Safa order yang kecil je sebab tak tahu sedap ke tidak. So kita tengah tunggu. Kita kat sini. Tada. Sebab tak. Memang meriah ya kat sini. Tapi itulah nak cari yang halal susah pula. Ni motor kat sini ikut jalan dia je nampak tu. Nampak? Dia nak pusing, dia pusing. Dia tak nak pusing, dia jalan. Nak belanggau. Nombor dah sampai. Cantik lah. Saya suka gila beg. Yeay, dah dapat Changi. Cagi. Kita dapat, cepat minum. Mari saya try dulu. Macam nak buka? Buka. Kau ada straw dia? Tak, dah pusing kan? Tak ada pusing. Dah apa? Dia ada straw. So, ni straw dia. Ni kacau lah. Kacau? Kacau. Betul ke tekak orang Malaysia ni? Saya tengok dekat Twitter je ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa teh kosong. Nah. Teh kosong? Haa, sedap lah. Boleh lah. Minum. Not bad lah. Boleh lah. Rasa teh bunga. Kalau Safa tak suka. So melintas ni kena tengok kiri kanan sebab dia orang akan langgar kau. Akawati kita bersama motor enjin je. Comel lah motor enjin. Okay guys, so kita nak jalan-jalan dekat sini. Sorry lah kita punya mic lupa nak buka sebab time ni bateri dah lemah. So korang tengok ni door pin dia cantik. Dia punya kat sini serba moden lah. Dia punya bangunan pun lawa juga. And dekat sini banyak branded.
So kalau korang nak shopping, korang pergi sini lah. Sini memang best lah. Tapi banyak juga brand-brand yang kena boycott. So kita orang tak beli apa sangat pun kat sini sebab mahal. Dia punya souvenir pun mahal. Tapi tempat sini memang lawa. Bangunan dia semua serba moden. So kalau korang nak bergambar tu memang on point lah. Memang cantik. Tapi korang kena edit lah. Sebab orang kat sini ramai sangat. So diorang akan photo boom gambar korang. So dekat situ pun ada market juga. So jomlah kita sambung jalan. Nak masuk market tu tapi macam banyak makanan yang tak halal. So tak apa, kita sambung je jalan. Let's go. So kita nak jalan-jalan dekat sini. Tada! Cantik kan? Cantik lah kat sini. Zara dia lawa, dia sale. Tapi itulah, boycott lah guys. So kita nak jalan dengan grup kita. Dan jalan. So kita nak beli souvenir tadi. Souvenir dia mahal. Dia punya duit dalam 70 lebih. Kita punya duit 50. Padahal benda kecil. Korang bayangkan kitchen dia yang macam tu pun RM7 kita. So agak mahal lah. Kat London lagi murah. Patutnya China lagi murah kan. Kenapa mahal souvenir dia? So kita kena jalan lagi. Okay guys, so sekarang kita berada dekat Shanghai Town. Bapak ah, meriah gila tu. Kat sini nampak tu, cantik gila. Cantik doa. Nampak tu, tu tower tu. Tak nampak lah. Siapa? Memang ramai gila kat sini. So kita nak tunggu bas kat sini. Sekejap, saya nak rakam reaction orang eh. Itu cantik gila. Barulah santai nak ambil gambar siapa? Tu. Jom, cepat. Ramai kat sini. Ramai doa. Sekejap, kita nak ambil gambar sekejap. Oh, patutlah sini ramai, lawa rupanya. Okay guys, so ni lah view-nya, cantik doa. Macam tu, wah. Cantik banget. Wow. Ramai manusia kat sini. Ramai doa. Eh, kita makin jauh dengan diorang, mana tu? Kalau berhenti pun ada ramai. Kita nak jalan. Kita nak ambil gambar sekejap. So cantik lah. Cantik tak? So ada cruise dekat sini. Cantiknya. Besar-besar tu cruise dia. Wah, kita tak naik cruise tour ke? Cantiknya macam Dubai. Kat sini macam Dubai sikit. Tengok macam gini kan, teringat siapa tau. Okay guys, so kita dah dapat spot cantik gila. Sabar, sini tak ambil gambar juga. Cantik kan? So, ni lah view-nya cantik. Semua pandang. Kita dah lah kat atas. Semua pandang kan? Malulah macam ni. Okay guys, so kita dah sampai bilik. So inilah katil kita, nampak tak? Korang kalau nak full room tour, korang boleh pergi kat channel Fa. Okay, sebab bilik kali ni memang besar. Second day kat sini. So bilik ni memang lawa doh. Cantik doh. Sangat-sangat recommend. And apa lah nama hotel ni? Lupa dah lah. Dekat. Dia adalah nama Yiting Hotel Shanghai. Okay. Okay. Ha, this one memang recommend sangat. Bilik pun besar. Ada bidet, sinki, ada cermin dua, ada cermin tiga, ada ha. And katil pun besar. Love, mak love. Thank you cikgu. Pilih hotel yang cantik. So itu sahaja kita punya vlog for today. Jangan lupa untuk like, subscribe and turn on notification. And jangan lupa untuk tengok kita punya video-video sebelum ini. Okay? Thank you for support. Bye. See you guys in the next time.